Selamat datang ke perbincangan kita. Hari ini, kita akan sambung lagi menyelami satu topik yang sangat penting dalam kurikulum sejarah tingkatan 5. Bab 1, Kedaulatan Negara. Kita akan cuba fahami sama-sama apa sebenarnya teras kekuatan negara kita ni, macam mana ia dibina dan apa peranan kita semua dalam hal ni. Okey, mari kita mulakan dengan yang paling asas. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.1. Apa sebenarnya yang kita maksudkan bila sebut kedaulatan? Okey, secara mudahnya kedaulatan ni kuasa tertinggi sesebuah negara. Kuasa tertinggi. Ya, maksudnya negara tu bebas. Bebas tentukan haluan sendiri, tadbir urus sendiri, tanpa ada campur tangan kuasa luar. Faham. Dan konsep ni sebenarnya bukan benda baru kat Malaysia. Oh ya? Dah wujud lama dah, sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi. Lepas tu ia terus diperkuat lepas kita merdeka tahun 57 dan masa pembentukan Malaysia tahun 63. Yang menariknya pasal kedaulatan ni bila kita tengok asal-usul perkataan tu sendiri dalam pelbagai bahasa. Macam mana tu? Contohnya dalam bahasa Yunani, ada perkataan superanus atau supremus. Maksudnya agung atau tertinggi. Agung, tertinggi. Ya, merujuk pada negara yang bebas dan merdeka. Kalau dalam bahasa Inggeris pula, kita guna sovereignty. Maksudnya negara tu ada kuasa penuh untuk memerintah. Okey. Dalam bahasa Arab, ia datang dari perkataan daulah. Daulah. Macam daulah Islamiah tu ke? Ia bermaksud kuasa pemerintahan atau kerajaan. Dan dalam bahasa Melayu kita sendiri, perkataan daulat tu merujuk kekuasaan tertinggi raja atau negara. Jadi, banyak bahasa merujuk benda yang sama lah ya. Kuasa penuh, kebebasan. Betul. Kesimpulannya, kedaulatan tu ialah kuasa tertinggi sesebuah negara merdeka untuk jalankan pemerintahan dia sendiri. Tapi konsep ni mesti berubah ikut zaman kan? Ada perbezaan tak antara kedaulatan zaman dulu dengan kedaulatan zaman sekarang? Ada beza. Kedaulatan tradisional macam zaman Kesultanan Melayu Melaka dulu, dia lebih tertumpu pada raja. Raja sebagai pusat kuasa. Tepat sekali. Raja tu pemerintah mutlak. Kekuasaan dan kewibawaan dia disokong pula oleh taat setia rakyat. Itulah paksi kedaulatan masa tu. Okey. Berbeza dengan kedaulatan moden, yang ni banyak dipengaruhi oleh idea-idea dari Eropah, terutamanya selepas revolusi-revolusi kat sana. Revolusi macam revolusi Perancis tu. Ya, contohnya. Kedaulatan moden ni lebih terkait dengan konsep negara bangsa, hak rakyat, kerajaan berperlembagaan. Maknanya kuasa tu dah tak tertumpu pada seorang raja je lah. Betul. Macam kedaulatan Malaysia hari ini, ia bersifat moden. Ia lahir daripada gabungan negeri-negeri yang membentuk persekutuan. Okey. Kita ada sistem raja berperlembagaan, di mana kuasa raja tu tertakluk kepada perlembagaan. Dan kita ada demokrasi berparlimen, di mana rakyat pilih wakil mereka. Ini semua ciri-ciri kedaulatan moden. Baiklah, dah jelas sikit pasal konsep asas dan jenis-jenis kedaulatan ni. Sekarang, mari kita bincangkan bab 1.2. Macam mana pula kita nak kenal pasti sesebuah negara tu betul-betul berdaulat? Apa ciri-ciri dia yang mesti ada? Okey, ada 4 ciri utama yang kita boleh tengok untuk tentukan sesebuah negara tu berdaulat atau tak. 4 ciri utama. Apa dia tu? Pertama, negara tu mesti mempunyai pemerintahan yang teratur. Maksudnya, ada kerajaan yang berfungsi. Kerajaan yang stabil lah kiranya. Ya, yang boleh jaga kestabilan politik, urus ekonomi, jaga pertahanan. Macam kat Malaysia ni, kita ada jentera pentadbiran yang jelas bawah sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen kita tu. Okey, yang pertama pemerintahan. Apa lagi? Kedua, negara tu mesti mempunyai sempadan yang jelas dan diiktiraf. Sempadan wilayah? Betul. Garis pemisah antara negara kita dengan negara jiran. Dan sempadan ni penting. Bukan setakat garisan atas peta. Ia tentukan sejauh mana kuasa undang-undang kita, pentadbiran kita, pertahanan kita. Dan ia mesti diiktiraf oleh negara lain macam melalui PBB. Faham. Jadi, pemerintahan, sempadan. Yang ketiga? Ketiga, mesti ada sistem perundangan sendiri. Undang-undang negara lah ni. Ya. Sistem undang-undang dan peraturan untuk pastikan negara aman, rakyat sejahtera, keadilan terjaga. Tulang belakang negara lah kiranya. Macam kat Malaysia,
Kita punya undang-undang tertinggi ialah Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan. Okey. Dan yang terakhir, yang keempat, Yang keempat, dan ini sangat penting, ialah mempunyai rakyat. rakyat. Maksudnya penduduk. Ya, penduduk yang tinggal dalam negara tu terikat dengan undang-undang negara tu dan membentuk identiti negara tu. Macam kita di Malaysia, rakyat kita pelbagai kaum, tapi disatukan bawah satu kewarganegaraan dan kita ada rukun negara sebagai panduan bersama. Okey, jadi 4 ciri. Pemerintahan, sempadan, perundangan dan rakyat. Lengkap semua ni baru boleh kata negara tu berdaulat lah ya. Tepat sekali. Bila dah ada ciri-ciri ni, memang nampak jelaslah kedaulatan ni asas penting. Sekarang, mari kita bincangkan bab 1.3. Boleh terangkan lagi tak kenapa kedaulatan ni kita anggap sangat-sangat kritikal untuk negara macam Malaysia? Apa kepentingan dia sebenarnya? Kedaulatan ni, dia macam lesen untuk negara kita berfungsi dengan sepenuhnya. Penting sangat. Lesen untuk berfungsi. Ya. Pertama, ia menjamin keberkesanan pentadbiran. Bila kita berdaulat, kita bebas buat dasar sendiri. Tak perlu ikut telunjuk kuasa luar. Kita boleh buat rancang pembangunan, urus negara ikut keperluan kita sendiri. Jadi, kita boleh buat keputusan terbaik untuk negara kita lah. Betul. Ini membawa kepada kepentingan kedua, kemakmuran ekonomi. Kita boleh urus sumber alam kita sendiri, bangunkan ekonomi ikut atuan kita untuk manfaat rakyat kita. Tak adalah orang luar datang ambil kesempatan je kan? Ya, betul tu. Okey, pentadbiran ekonomi ada lagi? Ada. Ketiga, kedaulatan penting untuk kesejahteraan sosial. Kesejahteraan sosial. Macam mana tu? Melalui dasar-dasar yang kerajaan berdaulat boleh buat, kita boleh pupuk perpaduan dalam kalangan rakyat kita yang pelbagai ni. Jaga keharmonian, bina masyarakat yang bersatu padu. Ini penting untuk kestabilan jangka panjang. Memang penting tu, lagi-lagi kat Malaysia ni. Sangat penting. Dan akhir sekali, yang keempat, kedaulatan membolehkan kita menjalin hubungan luar negara secara bermaruah. Maksudnya? Kita boleh berhubung dengan negara lain atas dasar sama taraf, bukan sebagai negara yang tunduk atau bergantung. Kita boleh sertai pertubuhan antarabangsa, tanda tangan perjanjian, jalin kerjasama diplomatik sebagai negara yang merdeka dan dihormati. Ini buka peluang untuk negara kita cemerlang di peringkat dunia. Okey, jadi jelaslah kepentingannya itu untuk tadbir urus yang baik, ekonomi yang makmur, masyarakat yang sejahtera dan juga hubungan antarabangsa yang setara. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.4. Memandangkan kedaulatan ni begitu penting macam roh kepada negara kita, tentulah nak mempertahankannya bukan kerja senang dan macam disebut tadi, bukan kerja kerajaan semata-mata kan? Betul tu. Mempertahankan kedaulatan ni tanggungjawab kita bersama. Kolektif. Jadi, macam mana caranya? Apa langkah-langkah yang boleh diambil oleh pemerintah dan juga oleh kita sebagai rakyat? Ada beberapa langkah utama. Pertama sekali, penting untuk mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Macam mana tu? Pihak pemerintah kenalah tadbir negara dengan cekap, adil, telus, agihkan kekayaan negara secara saksama. Pastikan politik stabil, tak ada huru-hara. Dan peranan rakyat pula. Yang baik untuk pembangunan dan yang penting patuh pada undang-undang. Jangan buat perkara yang boleh gugat kestabilan. Okey, jadi kerjasama pemerintah dan rakyat untuk kestabilan dan kemakmuran itu yang pertama. Apa lagi? Langkah kedua ialah memupuk patriotism, semangat cinta akan negara. Patriotism. Macam mana nak pupuk tu? Pemerintah boleh main peranan melalui pendidikan sejarah kat sekolah, adakan sambutan hari kebangsaan, kempen kesedaran. Tapi yang lebih penting, ia datang dari hati setiap rakyat. Dari hati maksudnya? Maksudnya, kita kena rasa bangga jadi rakyat Malaysia. Hargai sejarah kita, warisan kita, hormat simbol-simbol negara macam bendera, lagu negaraku. Tunjukkan semangat ni dalam tindakan harian kita. Bersatu padu walaupun berbeza kaum dan agama. Faham. Kena ada rasa sayang pada negara lah. Ya, rasa sayang dan sanggup pertahankan nama baik negara. Itu patriotism. Okey. Yang ketiga? Yang ketiga, mengukuhkan pertahanan negara. Yang ni nampak macam tugas askar je, tapi sebenarnya tak. Oh, bukan tugas tentera je ke? Tentera dan pasukan keselamatan memang barisan hadapan. Pemerintah bertanggungjawab untuk gubal dasar pertahanan yang mantap, sediakan kelengkapan moden untuk angkatan tentera kita. Tapi rakyat pun ada peranan.
Peranan rakyat dalam pertahanan? Macam mana tu? Kita kena sentiasa peka dengan isu-isu keselamatan negara. Jangan mudah terpengaruh dengan anasir luar atau propaganda yang nak pecah belahkan kita. Jangan sesekali bekerjasama dengan musuh negara. Dan kalau keadaan memerlukan, kita kena sedia berkorban untuk pertahankan tanah air. Semangat ni penting. Jadi, kerjasama erat antara pemerintah dengan rakyat dalam ketiga-tiga aspek ni, politik, ekonomi, patriotism dan pertahanan, inilah yang akan jadi benteng kuat untuk kedaulatan negara kita ya. Tepat sekali. Ia satu usaha yang berterusan dan memerlukan komitmen semua pihak. Jadi secara ringkasnya, boleh kita katakan kedaulatan ni memang nadi kepada sebuah negara merdeka macam Malaysia. Ia bukan sekadar konsep, tapi merangkumi kuasa tertinggi untuk kita tadbir negara sendiri. Ia ada ciri-ciri yang jelas yang kita dah bincangkan tadi, pemerintahan, sempadan, perundangan, rakyat. Dan ia amatlah penting untuk kemajuan negara kita dari segi pentadbiran, ekonomi, sosial dan hubungan luar. Paling penting, ia memerlukan komitmen jitu daripada pemerintah dan setiap seorang daripada kita, warga negara Malaysia, untuk terus dipertahankan. Betul tu. Terima kasih atas perkongsian yang sangat mendalam tadi. Banyak yang kita belajar hari ini. Jumpa lagi dalam episod seterusnya.